Keep it real, J. Gua buka kaki cedo. Kala lu yang cium tanah itu lu tercedo. Berkepuk, bertepuk, borak lu berabuk. Minda wadah buka, lu yang tak boleh masuk. Gua tak main-main, even masa gua main. Gua tak kacau lain bila budak-budak main. Panas like aku je, siya mat kau hidup. Bapak kau tak sebat, lu buat dia aku beduk. Gamers Wagon Expert Pod kini kembali dalam episod yang terbaru, Mat. Malam ni tak ada spek. Takkan malam-malam pakai spek? Kau gila ke apa? Ha, hey, hilang akal ke? Ha? Hey! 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 Saya siapakan mangsa untuk hari ini, Mat? Mangsa untuk hari ini biasanya kita cari atlet. Kita cari orang yang berkenaan dengan berpasukan, berkenaan dengan bola, berkenaan dengan kamera belakang sikit. Berkenaan dengan sukan. Tapi untuk malam ni tidak. Malam ni kita punya pelibatan adalah bersamaan dengan bersamaan tu macam 5x5 bersamaan 10 tak? Eh? Malam ni mangsa kita adalah seorang artis. Adakah dia penyanyi? Adakah beliau seorang komposer? Adakah beliau seorang pemain gitar? Semua ni pelibatan yang ada dalam muzik. Simple. Oh, nampak. Kita dah sampai port dia, Mat. Dia ada port dia sendiri. Dia ada port FIFA dia sendiri, Mat. Kereta nak lalu, Mat. Kereta lalu dulu. Dia ada port FIFA dia sendiri. Mat, bayang dulu. Tapi kat mana port dia? Jom, kita henjut sekarang, Binjet! Dah bawa buka, Binjet. Jet! Lupa, Mat! Lu blok gua, Mat! Oh, blok, blok! Blok. Alamak. Hah? Lupa tak tengok gua ke? Datang-datang bagi salam mana? Oh, lupa. Assalamualaikum. Eric kan? Luat nak kan? Eric yang bakar aku kan? Kau ajar ni. Kau ajar. Dia bakar aku. Dia bakar aku ni. Dia bakar aku ni. Dia bakar aku ni. Okay, jom! Apa? Fight! Lu nak fight kau? Fight! Ni lu punya tempat betul. Ha. Gua datang tempat lu. Ha. So gua fight dengan lu lah, simple. Mange. Weh, dia ajak gua fight. Dia ajak gua fight. Weh, dia tahu tak kita siapa? Dia tahu tak kita siapa? Kita datang tempat dia, dia ada kaum, Mat. Kita tak ada kaum. Eh. Lu pernah dengar Golden FC tak? Golden Handshake ke gua apa? Ah, ini Golden FC tau. Golden? Golden FC. Menggoda. Memang menggoda. Ya. Siapa manager tu? Sebut nama? Eric. Ni semua player-player gua ni. So, lu create team. Aha. Dalam team tu, lu manager. Gua umpama founder lah. Founder? Aha. Gua founder lu and founder. Lu create team, lu manager founder. Aha. Lu nak rembat gua? Ya. Yeah. Nak fight? Lu nak tang sorang? Sekejap. Gua memang nak tang sorang tapi sekejap. Okay. Hello. Siap. Okay. Sekarang gua dorang. Boleh, Ahmad. Gua goda. Dia bergoda. Siapa lagi nak panggil? Siapa lagi nak panggil? Goda. Apa lagi? Bro, sini bro. Lu goda tak? Dia goda je bagi hitam. Kita seorang pun boleh hadap, Mat. Ini Gamers Wagon, Mat. Okay. Let's fight! Okay. Fight! Lu sebenarnya silap ni, Mat. Hah? Lu silap? Lu langgar tempat gua kan? Ha, betul. Okey, gua tanya lu. Gua dengar lu unbeaten. Never lose. Never lose, lu. Memang tak pernah kalah. Lu dah hadap berapa orang lah? 18. 18? Main apa? FIFA. Bola padang? Tapi kalau lu nak tahu, ini port, gua set up port ni, port main Volta. Producer. Tak ada tembak, lah. Lu start lah, Producer. Tak ada. Lu dah langgar tempat gua kan? Volta tu apa? Ha? Volta tu apa? Futsal. Ha? Futsal. Ada futsal dalam FIFA? Ada. Okey, macam ni lah. Ha. Aku gua okey. Dia cakap dengan musician ni kena gua lu kan. Aku macam open. Lu kena blend in. Gua sekejap Gua tak pernah kalah main bola padang. Okay. Bola padang tu ada 12 orang. Aha. 20 orang termasuk simpanan. Okey. Volta ada berapa orang? 5 on 5.
simple as pimple. Oh. Siapa yang akan kena diberdil? Geng. Geng. Kasih bantai. Geng. Eh, kejap. Memang saya rasa macam awkward. Aku tak ada geng aku, siap. Bro, tak ada job kan? Ha? Ah! Aku ada seorang geng aku! Bro! Kau berapa? Satu, dua. Empat. Make sure kau punya kekuatan lebih daripada empat orang. Okay, let's go. Lawan? FIFA, FIFA. Eh, bukan. Vota. Vota. So, team boleh pilih apa-apa lah. Apa-apa lah. Untuk pengetahuan kau lah. Kalau aku ambil selain dari Chelsea, maksudnya sesuatu. Oh, okey. Kalau dah boleh luar, dah boleh dekat luar lagi waktu setting joystick tu. Kalau aku rasa boleh makan, aku akan ambil Chelsea lah. Oh, kalau boleh makan. Okey. Ni, okay. Itu dia Pak Eleven. Nama lu nak feeling-feeling tepi pantai ke apa? Eh, gambar aku tak ada bro. Kau asyik ada WhatsApp masuk tu apa benda? Founder, manager. Owner club. Owner club. Berapa ringgit baju ni? Okay, jom. Kau rumah, kita kena respect kau rumah. Okay, jom. Tetap. Okay. Botas. Botas lah dia. Lepas tu ada formation lah tu, pasal formation apa ya? Wah, ngam. Alisa, mana tu lah. Ngam. Ya, relax lah. Ngam lah, Pusat. Tak, sabarlah. Sabar-sabar eh. Aku tak pernah tak ramai pun. Okay. So, are you ready? Jom. Gamers Wagon X Pol Pot Season Eric Fung. Fung je? Z tak ada? Eric Fuzi. Eric Fuzi. Futsal di masuk food court. Food court masuk. Masuk food court. Masuk food court lah. Eh, sorak oh, sikit. Dah lah main siang. Main. Woi. Woi. Lah kakak. Buktikanlah kakak. Ush. Tak boleh tak nampak gini. Okey. Okey eh. Kau yang belakang kau kalau buat Harry buat try jauh. Go! Goal! Memot, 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 memot. Kau punya penyokong macam tak banjir kan eh? Hah? Kau punya penyokong memekak. Tak. Takkan shoot luar di bawah. Oh, futsal dia tak boleh eh? So, dalam dia kena passing kan tak? Habibi! Haa, oleh! Eh, aduh. Waaayyyy! Washing! Goyang ke? Ada sikit! Mampas kau setan! Relax. Jangan buat malu. Relax, kekalkan momentum. Gamer Swagon S Ball Pot. Jauh ni tak boleh. Shhh. Nampak ni. Mampas! Ya, tak pukul ni lah. Nampak macam apa tu? Ya, apa ada senyata rahsia? Abang, kena kenakan. Kenakan ni. Assalamualaikum. Nothing can beat me. Hey. Nothing, man. Pulau mah skin. Eh, kau ini dah gila. Pancis. Rick. Boleh aku saya welcome pemain aku. Tapi tak boleh aku pergi kan. Kami dia masuk. A few minutes later. Ni macam aku ni join community. Tak rasa sangat macam kena bahan lah. Kau bila bahan. So bila kau kena bahan, kau join the community. Kau tak terasa sangat. Tapi 2-1 mat half time. Dulu tadi kau kalah 1-0 je kot. Benda tu biasa. Yeah. Benda tu biasa. Kalau kau tengok Mourinho, dia akan kalah dulu. Oh. Akan kalah selamanya. Kalah selamanya. So first half kan. Okay. Kau pergi bola tim kau. Dia baca-baca. Ya, baca. Potong-potong sikit baca-baca dulu. Potong-potong. Potong. Ush. Muka macam soalan tu. Dah? Ready kan? Okay. Jom. Second half. Menentu. Majik berhenti masak. Lakaka! Oh, tak ada. Dia masih dengar lakaka dia. Dam. Bakar jaga kot. Eh, tak ada orang.
Patilah kakak. Wey. Eric. Eric mungkin. Eric. Tak gol. Sikit lagi. Tak gol. Maksudnya kau mesti sayangkan aku. Apa cerita ni? Asal cerita di belus ni. Why bro? Why? Not here. Yes. Amin. Bukan apa tu, makcik tu lagu kat depan tu. Nampak tak makcik tu? Mana ada? Oh, yang sini ya? Kena buktikan kat dalam dunia. Buktikan kat dalam dunia. Lah kakak, mana? Oh, ilo. Teruk ni. Ni job. Ni job teruk. Ni job teruk. Sikit lagi. Ada rasa adrenalin dia. Sekian lagi. Kena. Game on lah. Alison bakar kot. Aku dah stres. Belak kakak. Ah, nampak? Nampak? Nampak tak kakak? Mana penyokongnya? Hari ini bide pasti benar. Ni kakak jangan lalu kakak. Kak ni tournament ni kak. Ni akak yang ni tournament. Oi, apa tu? Mana aku kenal akak tu? Tak tahu. Hari kaput lagi. Mana penyokong dah senyap. Mana penyokong bos. Ayo gol lagi. Hari kita gol lagi. Yes. Dah boleh baca. Benda-benda biasa ni. Keadaan semakin tegeng. Keadaan semakin tegeng. Di mana stadium tidak menyebelahi pihak lawan. Kakak. Oh, ilo. Mana kau tanduk tu awal. Weh, power siap boleh tahan. Hole dah habis lah. Kakak suruh dia hole habis. Benda pun second game tetap sama. Last. Kita ambil ni lah, tengoklah apa ni. Tak klasik. Oh, tiga sama ke? Tiga sama. Aku ingat aku menang. Aku ingat aku. Tiga sama. Golden goal macam tak fair lah. Kita ambil klasik. Klasik lah eh. Supaya masa tu Boleh lah. Klasik eh. Setuju lah klasik eh. Okay. The door. Mak, Lami. Shoot! Kak! Saleh! Thank you, Kak! Saleh, thank you! Lah kakak, tetap sama, membedil. Gol ni tak legit lah. Nah, sebab kakak tu lalu tadi. Gol tak legit lah, memanglah gol. Kau tak legit dengan dia. Ya! Ya! Tak pun! Lu tengok, defend yang score kot. Macam mana boleh dapat bola tu pula? Apa ha? Ke mana? Sekejap je. Tukaran pemain. Oh, tukaran pemain. Okey, baik. Pemain tak penat. Macam ni eh, pasal bat dia ada lain sikit tau. Bat dia lain pasal jauh. Ha! Ha! Bingai, peganglah bola tu. Rik. Game on lah. Bakar dekat awal tu. Bakar. Malahan! Kau aku shoot ke peluang makcik lalu. Bro! Yes! Biasa aku main bola, keeper naik atas. Buktikan sesuatu lah kakak! Kami masa depan! Syarikat! Kau menang guys, kau menang. Macam mana boleh dapat bro? Bro, macam mana dia boleh dapat bola tu bro? 4, 3, 2, 1. Kalah!
tekanan demi tekanan yang dikecapi oleh so seorang manusia. Dua-dua game kita dah. Kita ada set ketiga lah. Set ketiga dia ada. Set ketiga ni special sikit lah. Lu nak lawan dengan gua ke nak lawan dengan budak gua? Sian dengan kau. Tengah budak kau lah. Budak kau ada yang lagi power. Betul? Ha? Betul? Kau nak bawa masuk striker Golden FC? Red striker tu dengan manager Golden FC ni macam mana? Dia yang Sifu. Dia kurang. Bawa budak kau? Betul? Dia gecik-gecik. Kau Sifu kan? Ha. Dia bawah sikit kan? Dia Sifu. Bawah sikit lah jenis lah? Dia bawah sikit. Ha, bawah sikit lah. Betul? Dia lebih jangan? Betul. Dek. Ganti aku. Ha. Lawan lah. Futsal ni muda. Pemain bola. Tak ada brother. Musuh brother. Waduh, musuh brother. Masuk dulu. Eh, brother. Kau tak tahu dah. Aduh. Kau pucat kau kalah. Tak relax. Apa kau menang? Bukan saja handsome. Betul. Bertanggungjawab satu. Bertanggungjawab. Power. Bijak. Bijak lagi bijak dari Harry. Kau tu memang dah. Ambil tim kau. Berdengarlah kami. Hey bro, ingat kat sini. Tak, ya okey, kita okey. Tentu ada tentu ada. PSG. Dia ambil Chelsea ni. Tetap. Ya Allah, Tuhanku, sebenarnya aku orang kerana dia. Aku datang sini nak makan tapi Eric panggil untuk lawan. So aku minta Amin supaya aku orang kerana dia. So maksudnya dia untuk doa kan, doa bila engkau doa tu dia pantul kat orang. Okey, semoga Mubidin berjaya lah. So hari ni kita bergantung pada rezeki lah. Tak boleh kau sebut nama di sini. Ai berjaya hari ni. Bantul tak? Orang hebat setting ni. Weh, kalau sudah hal apa? Tak main setting. Kau biar mantap kau lah. Berani sangat ni. Kalah menang, tapi tidak. Ni berani sangat ni. Kau kena tukar aku punya barang-barang ni. Paling tidak pun. So maknanya kalau aku kalah terang-terang nak nampak kan. Ni kau kena sedar ni program aku tau. Okey. Sorry. Program aku. So aku tak pernah kalah lagi. Okay. So ni aku kena kekalkan momentum thanks to Eric tadi sebab kalah. Membenarkan kau. Membenarkan kau masuk. Okeylah, jom. Batuk dulu. Serius eh? Serius. Mana ni? Yang ni kau boleh buat keluar, Bidin. Kau boleh buat keluar. Nampak tu? Ni. Okay, let's go. Alamak, main siang. Fuh, Lakaka Pargot. Alamak, ni serius ni. Offside. Ha. Keeper. Shoot ni. Uish. Lagi mat. Boleh sikit kan? Hampir merosak. Skill dia susah. Cari tu, Mak. Nampak macam mana? Nampak tak? Ha? Nampak sekarang? Ha? Boleh tahan dengan si Ayi ni? Boleh tahan lah. Aku tak cakap dia power. Aku tak cakap pun. Dia boleh tahan. Kan offside tu? Bodoh! 8 minit lah dah gol. Penyokong bukan time kalah tu senyap. Time kalah tu patut kau support. Tak apa dia, tak apa. Dia tidur. Ni senyap yang tu kosong ke? Boleh. Ya, aku boleh. Thank you. Weh! Kena rampas tu, Warner! Why? Oh, shit, man. Rap! Okay, ini... Vibe dia memang lain lah. Bagi penonton rasa apa benda kalau kau pergi tempat orang, jangan... Kerah aku sebab baju kot. Baju tak kena ni. Baju tak kena lah. Lah kakak! Lah kakak! Lepas lah. Main api ke tu? Betul.
Kita macam kelingkaran. Sabar, belum pergi, belum pergi. Okey, Bidin, kau sepanjang kau buat berapa kosong kau kalahkan orang? Berapa kosong? Ha. 18. Dah cakap tadi. 18. Jangan tanya siapa 18 lah. Biasa orang kat situ tak tanya sampai deep kan. Siapa? Nampak? Ha? Lah kakak nampak? Oh. Mampus kau set! Tak gul. Eh, apa tu? Tak gul bingit. Tengok baik. Kena nampak kepala lah kakak macam ni. Kepala lah kakak! Pendek. 6 minit, ha? 6 minit. Tak boleh ni, kena main balik ni. Tak boleh ni. Wah. Masalah tak buka apa. Tak, kau jangan faham. Masa tu lama sangat. Tak boleh macam tu. Okey, boleh. Bising! Oh, sorry. Bising! Okay guys, saya saja nak bagi nampak suasana tegang sikit. Lakakan tu support, support. Tak apa, kita support dia dulu, jadi kita hentak balik. Okay, kita tengok. Pasal tadi daripada vibe futsal, baru nak. Never post kau setan. Geram betul aku. Lah kakak tak mention. Dah cukup kan? Dah bagi satu cukup kan? Joystick ni problem eh? Problem. Lah kakak injil kat gini. Lah kakak pegangnya kau standby. Ni siapa ni? Neymar. Oi, bahaya ni. Apa benda aku tak dapat bola ni? Yes sir, can read man. Lakak! Oh, belum. Hop! Hop! Kasi peluk sikit. Bagi peluk sikit. Ni apa benda ni? Peluk sikit? Peluk sikit macam benda ke? Mbappe. Aku boleh dengar belakang. Dia mana paling bising. Paling-paling ni aku boleh dengar. Kau tunggu je, aku tunggu aku skor. Aku skor memang kena apa? Oh, ilo. Nak salahkan joystick, tak boleh. Tak boleh nak salahkan joystick sangat kan? Okey. Bawa balik. Tenang. Jangan terikut dengan pihak lawan punya ni. Jangan terikut dengan pihak lawan punya! Mana yang paling bising je dah? Teluk beli engkau! Teluk! Betul-betul. Ini. First time ni aku rasa tergugat. Rasa tergugat tapi belum kalah. Maksudnya aku rasa si Eric ni dia betul-betul. Dia orang ni banyak main game je aku rasa hidup. Diorang ni bukan banyak menyanyi pun, banyak main game. Menyanyi tu semua macam wayang. Lebih kepada tak mana, menyanyi tak tahu mana. Power. Kau especially ah. Apa tinggi namanya ini berdekat. Tak sanggup lagi aku mengenang kisah lalu. Sedap. Gamaknya menghantui diriku. Aku terganggu. Biarkan ia pergi. Woi, terganggu. Dah. Main. Jangan nyanyi. Dah tiup dah rap. Nampaklah kehebatan tempat ni. Masuk food court. Kau membawa maruah mangkuk. Masuk food court tau. Eric pula. Air. Kau membawa... Kau kena serius ni. Air. Kau kena serius! Kona lagi lah Lukaka. Lukaka lah siapa pergi. Siapa yang boleh gabak sekali kepala otak dia? Mampus kau! Babi tak gol-gol ni, apa cerita ni? Cicak mengganggu lah. Dodol kan? Dodol. Okey.
Main dulu. Eh, Eric. Aku tak left through lah. Ask yourself, man. Kau tak tukar setting. Dah tukar dah. Tak apa. Kita tak main through. Ini plan. Ini plan. Kau dengki je. Red penalty! Mana ada? Oh, tak ada. Oh, skillful bastard nampak. Ha? Apa cerita ni? Ya, rap. Rap, come on lah, rap penalti lah. Mana tadi? Oh, power. Siaplah kakak. Aku tak boleh teru ah. Benda. Apa? Tu benda je tu tak ada apa. Okay, boleh terus. Kayu tak boleh terus. Okay, guys, stand by. Macam mana tadi tak boleh terus? Stand by, guys. Sekarang boleh terus. Mampus kau! Stand by, guys. Up. Belum lagi, guys. Macam kau biasa buat minit 23 tu ni. Haa, ini dapat ni. 23 ni macam mana buat? Mana dapat? Oh, lo tak dapat lah. Air cakap tak dapat. Clear goal! Okay. Relax anak muda nampak. Tenang. Hei. Boleh baca ni. Bawa tamak kau. Ha? Kenapa nak tamak jadi macam ni? Lah kakas. Lah kakas tu tak libit. Out. Ui, she's man. She's. Nampak? Macam ni baru tenang. Puh, stylo! Tak gol. Keeper Spiderman. Ha? Kau nak apa? Kau nak apa? Kita counter. Standby kan? Standby slack. Alamak! Ay. Awal. Nampak? Skill. Jangan tanya Hamzal sebab ni semua barang skill ni eh. Dah out jangan rembat. Aduh nak gol betul-betul lu. Cepatlah kakak. Ada dengar ush belakang. Kau jangan ush kan? Nampak? Jangan ush kan? Slow down the tempo. Pop! Hilang jantung. Dedau. Ah, kena. Memang kena. Ini barang kena punya. Rap. Boleh ni. Kawan-kawan semua bagi semangat. Bawa lu jangan tamak. Bawa lu jangan pasing lu. Bawa lu ai. Bawa lu ai. Bawa bukan shoot. Koyak tu. Fans koyak. Kau dengar tu. Okey, let jap. Kau bawa nama ni. Kau bawa nama masuk food court. Cepat. Function. Weh. Kita ada hal. Weh, kau dengar ayat-ayat weh tu. Ha? Dengar. Kita punya ayat. Ha? Ayat apa lu? Asyik perut gitu kan. Asal Josip ni macam problem ah? Memang itu biasanya alasan yang aku punya opponent. Biasanya dia orang akan cakap macam tu. Joystick, pemilihan tim tak tepat. Okey, ini kalau gol kira aku menang ah. Aku dah tak usik dah. Wah. Usik. Wei, tak usik. Tak usik lah. Nak buat beri. Macam biasa, memang truly a championship people of the world. Member dah hal. Dah sampai. Ada kata-kata terakhir untuk tak, sebenarnya kita menghormati program ni lah. Kita menghormati, kita nak kekalkan ranking Midin setiap program dia. Walaupun kita tahu kita boleh menang tadi, tapi kita nak jaga air muka Midin lah. Thank you sebab jaga air muka. Takkan nak bagi aku menang, kalau tak aku boleh tiba 10-2 tadi. Kau punya deal, 3 game keseluruhan. So maksudnya 2 game aku menang. 3 game futsal. Cuma sekarang masalah ni air masuk dia nak main padang. So tadi tu kira tadi lah, kira kita friendly lah tadi tu. Oh dia kena 3 game futsal. Masuk lah game futsal.
yang kita draw. So, kita nak buktikan budak-budak pekak ni. Kita dah tibai dia kau-kau. So, masa untuk relax, kita suat selidik lah apa benda diorang buat dalam kehidupan. Kat mana rumah ke apa benda. Champion. So, seorang champion nak tanya kepada loser-loser yang ada. Satu loser je lah. Satu. Tak, loser. Sekali. Kita draw. Oh, macam tu kira ada. Aku nak tanya. Dia tukar lah. Tanya kepada mat draw dan juga mat loser. Okay, aku ada jawapan lah. Ada jawapan lah. Okay. Okay. Apa jawapan dia bagi sekarang? Kita menghormati. Okey, so soalan dia, korang ni macam ni korang boleh jumpa? Macam ni korang boleh jumpa dalam tubuhkan floor 88? Lantai 88. Kenapa lantai? Kan ada sky. The floor tu kadang orang kata lantai. Sebenarnya kita ambil daripada tingkat 88. Oh, tingkat 88. Kita sisikan 88 tingkat. Bukan sebab lahir 88 ke apa. Tak, sebenarnya nama floor 88 tu kan kita orang cari pun. Betul? Sebab kita orang dua ni adalah ahli yang terakhir masuk floor 88. Floor 88 yang terakhir. Penyelamat. Kita orang penyelamat. Yang last tu mesti yang performance. Kita second last masuk, orang yang paling last. Korang tak kenal? Kenal je ada. Sebab belajar sama. Sebenarnya floor 88 tu dulu memang dah. Acoy lah, kita isen Acoy ambil Falik. Seorang daripada zaman sekolah. Buat pulang tanpa sayang kan. Lepas tu diorang masuk into the band. Lepas semua kenal Akram drama. Lepas tu diorang lama juga lah diorang main into the band. Semua try hantar lagu. Semua orang tahu tak terima. Sebab rupa tak ada. Okey. So, dah aku tak ni. Aku tak cakap apa-apa, aku okey. Air masuk Aswara. Enggak Aswara buat apa? Theater. Aku ambil fakulti teater. Bukan muzik. Dia jenis macam so, kau boleh menari semua lah. Menari boleh lah sikit-sikit. Musical teater kita pernah buat. Kau sedar kau boleh menyanyi waktu tu? Sedar. Dia memang daripada kecil menyanyi. Cumanya nak into the music tu, nak belajar music, tak dapat sebab vocal in music kena ambil klasikal. So suara dia kena clean. Sofarto. Apa tu? Kau itu kau tak tahu kan? Sofarto dia. Budak muzik ATM. Kau kena tahu tu Sofarto tu. So aku tak boleh nak ke situ. Ya aku tahu kau nak kena buat mahaha. So aku pun pergilah ke teater. Teater pun ada teater musical. Sambil menari. Kita belajar. Bila baru untuk dia lah. Tu aku rasa masuk teater sebab lain tu. Sebab apa? Biasalah, faham. Lelaki kan. Oh, budak-budak bawah base. Base dia tak ada langsung. Oh ya, tak ada? Jantan semua. Kaput. Jangan kaput, Mat. kaput. Tak ada eh? Tak ada. So sebab cinti saya masuk askar. Masuk askar ramai lelaki kan. Kita dah lama juga kan, dah boleh study kan, korang dah plan kan? Study lah. Kiranya untuk dapatkan full original line up Floor 88 sekarang ni, 2016 kan? 16, sekarang 2025 lah. 22. Tak, ni kita post 2025. Oh! Ya, yeah. So sekarang dah firm lah. Dah firm memang dah buat duit dengan tu, tak ada buat kerja lain lah. Alhamdulillah. Yelah. Apa nama kedai makan ni? Masuk food court. Masuk food court, Mat. Kalau saya masuk food court, air dari kafe dia dah. Air kafe kat setapak. Air kafe kat setapak, Mat. Yang untuk masuk food court kat Kampung Baru ni, kau dua-dua ke? Yeah. Ni first time kau berniaga yang besar macam ni lah. Maksudnya kedai makan yang kau kena jaga duduk macam tu. Okey? Okey lah. Okey lah. Kau ada staff. Oh, ada staff lah. Tak, tapi dia kena ada hari tu waktu PKP3, kau kena goreng bihun sendiri. Oh, ya? Yeah. Kau kerti masak kau eh? Belajar. Oh, so kalau korang datang sini, kau boleh request tu? Kan? Ni masak? Masak. Boleh request. Tak apa, ni sekala. Member akan payung. Berlakon? Muka dia berlakon ke apa? Ada, masih lagi. Kan? So, berlakon lah. Macam mana korang boleh tiba-tiba boleh berlakon? Asalah penyanyi macam tiba-tiba boleh berlakon ni? Macam mana? Orang nak buat Floor 88 ni, bukan sekadar lakonan? Muzik. Orang nak jadi non-ni entertainer. Boleh melawak. Boleh main muzik. Sebab apa kita nak entertain orang ni? Kalau orang anggap kau main muzik kena serius, semua, itu pandangan orang lah. Tapi bagi kita orang, kita nak bagi bukan orang. Mak, waktu first time kau berlakon macam ni, kau macam tiba-tiba baca skrip tak kan? Kau tahu power lah. Ini impian dan cita-cita orang. Bagi kita orang, cita-cita kita tercapai. Cuma success ni tu kita kena usaha. Okay, benda macam ni aku nak kena beritahu kat budak-budak yang ada kat sekarang kan. Budak-budak sekarang ni aku tengok dekat Twitter kan especially. Bandung rancak borakan. Macam ye borakan. Action tak ada. Betul? So, macam korang dah benda kecil, korang dah percaya yang korang akan dapat benda ni. Memang dah percaya, memang tak buat benda lain lah. Memang ni je. Betul? Sampai dapat. Betul? Terbukti, man. Kita buat lah, kita buat. Usaha tu. Jangan give up. Kan? Sampai dapat. Sekarang dah lepak makan royalty je.
kaya dah ni. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pakai lambu orang pakai Ferrari tak tunjuk. Tunjuk LHN kejauh. Ni apa? Jangan bagi gantung. Oh, jangan bagi gantung. Okeylah, jom. Kita tengok kedai-kedai korang ni. Kita gempak. Korang nak manjil air. Air apa? Jadi tunggu. Tadi nak sebut ni tak? Jom. Korang manjil air lah. Air kau buat. Lomak. Terbalikkan tu ada seni, Mat. Okay. Terbalikkan cawan tu memang seni. Seni berat. Kalau ada penyakit. Cukup. Terlihat banyak. Penyakit. Kau apa? Teh? Teh? Kopi. Kopi. Kita Milo. Milo. Satu isu lah. Satu isu. Kemudian panas sikit. Apa rasa ni sekejap ni? Apa nama ni? Ni nama minuman ni apa? Neslo Float. Neslo Float. So lepas ni ada aiskrim. Ada aiskrim. Berapa ringgit tau, lupa. Lepas tu kita ambil daun-daun yang elok sikit. Lama. Itu kalau selama pakai straw, cuba minum yang tu, kau tengok macam mana melekat dia, kat risai tu. Ada pahit, asam, manis. Pahit ada. Pahit, kelak-kelak manis? KKM. Ni memang dapat ke atau untuk aku ngorong ni? Tak, memang ada. Memang ada. Siap dia ni, Mat. Kulina. Untuk puri-puri. So, dia kelak-kelak manis berangin. Okay, terima kasih. Oh, dapatlah. Benda simple. Wah. Walaupun korang kalah, tak dapat aja. Terima kasih kerana join Ballpark as Gamers Burger. Nantikan di next episode yang akan datang. Make it simple. Pagi pakai tadi. Kalau pakai, ada power. Kau akan automatic, kau akan power. Kalau kita kena ni, ya. Tak ada lagi kau menang. Kalau ni, show ni aku punya. Itulah aku cakap tadi. Thank you, bye. Tepuk borak lu berabuk, minda wadah buka lu yang tak boleh masuk.